sangka orang sar. Dan teman mak sayu. Kuan ni. Kalau betul kuan sini kan sokoknya kok. Samring. Tuhan dan dapat tolong-tolong pun wih berni. Mata lah wih. Sini buka waktu tu ni. Apa betul sini kau melihatnya tu sekuan apa itu subuh orang tahu apa tak kalim pusi sekianan. Nah, kasapan kita ni ron. Sudah tu orang kau itu si sir apa? Duka beko. Ay, si buk duka tanah tu. Tolong tolong. Nah, tolong tolong. Saya lagi kuat pun sir. Sir, sir. Wait. Wala di sisir lagi dari Pukitom, asal di sisir asal di sisir na to? Sir? Pukitom Sir? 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 Asal di sisir? Sir? Sir? Kamaya na batawa ko lagi? Sir? Asal kong na to? Kung amo? Sir? Sir? Ah, sir, wala asal di sisir tanawa mo isa bag Sir? Sir, asal na to na sir? Sir? Kung yung sisir, asal ba siya matulog? Lagi? Kamaya na batawa ko Sir, masih nak sisir diri nak tutup, masih tukung tistingan gunung ni. Sir, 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 tak ada sir. Apa lagi sisir lagi diri nak tutup? Waktu kita mina, lagi tak bawa tak pengita nak arbi sisir nak tutup. Okey, tahu nak tutup. Sir, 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 sir. Mata nasir. Masih nggak usah rasa. Menitnya kasih muka sir nak berbagai fit mit. Asli bimit jalan. Orang aku buat meeting. Eh, London lepas ya aku sakitan. Asyik sir, asyik sir. Kamu ada sir kami. Biar let's just ang. Asyik sir, buat meeting aku sakit lembres. Ah, kami balas sir. Balas kau mana? Nunggu sampai dia pergi. Ah, nunggu sampai dia. Bagaimana? Bagaimana kan? Ayo sir pun aku pergi. Napa? Pergi pun aku masih sakitan. Napa lepas sih? Tuh, kasih. Kalau let's just. Manitnya to. Halo. Nang kasampan kita sih ani wa patah kali view saya sakin. Aku tahu nek ulah pernah nek mungkin tang sir. Ah bahanda kali ai. Au ngitu sih nang bersama sih aku semua. Kordapia, kordapia, kubuti kordapia. Sigi sigi pos pos pos. Sigi. Oh tawir tawir tawir. Oh atak atak. Kena. Kubuti kordapia. Singau kayo ka o pa. Tampang dulu yung kasisir, hapit na mo gawas, oh! Hapit na mo mag-inis! Oh, kasir, ay! Ah, bahala ka din! Uy! Ah, bahala ka din! Lando! Tanda na sakinan! Oras na! Ayo, upa! Surat inasan! Oh. Lando, sir! Warning! Oh, wala sir! Medyo maliit na ko, alas 10 na! Oh, lipihan na mo sir! Oh, birne! Ay, sir! Tapang na sir! Tapang isang gate. Sige, sinorgans ka na sir. Nadali ko, nadali ko. Bernie, ablihi ang gate. Ablihi. Sige sir. Tapang sir. Ablihi pa rin. Ablihi na sir. Ablihi na sir, ablihi na sir. Pwede na patagalan ang skinan. Kailangan kong gawin upang malaman mo.